Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Keputusan semakan kes SRC Najib 31 Mac. Putrajaya permohonan Datuk Seri Najib Razak untuk mendapatkan kebenaran bagi menyemak keputusan Mahkamah Persekutuan yang menolak rayuan akhir kes penyelewengan dana RM42 juta milik SRC International akan diputuskan 31 Mac ini. Tarikh berkenan disahkan oleh seorang peguam Najib, Muhammad Farhan Muhammad Syafi, ketika dihubungi pemberita. Menurut Muhammad Farhan, pihaknya menerima surat daripada Mahkamah Persekutuan yang memaklumkan mengenai tarikh berkenaan. Jika permohonan bekas Perdana Menteri itu dibenarkan, Mahkamah akan menetapkan tarikh bagi mendengar merit semakan berkenaan. Permohonan Najib itu akan diputuskan panel 5 hakim Mahkamah Persekutuan diperusikan Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Dato' Abdul Rahman Sebli. Turut bersidang dalam panel itu ialah 3 hakim Mahkamah Persekutuan, Dato' Vernon Ongkiat, Dato' Rosaria Bujang, Dato' Nordin Hassan dan Hakim Mahkamah Rayuan Dato' Abu Bakar Jais yang mula mendengar permohonan kebenaran